Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Pada episod yang sebelumnya saya telah berkongsi tentang dua prinsip hidup keluarga bahagia. Pertama, apapun kembali kepada Allah. Yang kedua, belajar hidup redha dan bersyukur. Nah, prinsip hidup keluarga bahagia yang ketiga ialah yang selalu kita mahu menjauhinya, tetapi bagus untuk kita mempunyai suatu kesedaran dan keinsafan, iaitulah prinsip yang ketiga, mengingati sebuah kematian. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam hidup kita ya seperti ini, dengan penuh cabaran, penuh dugaan, kita disibukkan dengan berbagai-bagai bukan saja kita sibuk di jalan-jalan raya dengan kesesakan lalu lintasnya dari siang dan malam, weekdays hingga ke weekend. Kita disibukkan dengan smartphone, dengan media sosial. Kita terlalu sibuk dan disibukkan. Tetapi apapun tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kalau kita berfikir bahawa kita hari ini sedang menuju sebuah kematian, dan kalau kita hari ini meninggal, kita bertanya apakah kita telah siap untuk meninggalkan segala pesan, segala ilmu kepada orang-orang yang akan kita tinggalkan. Prinsip hidup ini mengajak kita, suami, isteri, anak-anak, ramai-ramai duduk berfikir bahawa wahai anak-anakku, wahai isteriku, wahai suamiku, sesayang apa pun aku kepadamu, suatu hari nanti kita akan berpisah. Kita akan berpindah ke suatu alam sementara menantikan kebangkitan kita di hari kiamat nanti. Mari kita bawa suatu perspektif hidup. Walau kita sesibuk mana pun, walau kita sekaya apa sekalipun, walau kita sebahagia apa sekalipun, walau tidak bahagia sekalipun, ingatlah, bahagia atau tidak, kita sedang menuju kepada kematian kita. Kalau kita berfikir tentang ini, hakikat sebuah kematian ini, pasti akan memberi kepada kita sebuah keinsafan. Kalau kita menangis, apakah kita mahu menangis semahu-mahunya? Kalau kita berbahagia dan berseronok, mahukah kita berbahagia berseronok semahu-mahunya? Sedangkan kita tahu, kita sedang melangkah meniti kepada suatu titik yang akan menamatkan segala episod ini. Kalau kita sedang marah kepada pasangan, marah kepada anak-anak, apakah kita akan meninggalkan dunia ini dengan penuh perasaan kemarahan dan kebencian kepada mereka? Tidak sekali-kali, wahai tuan-tuan dan puan-puan. Kita menuju ke arah kematian dan kita mahu semua yang kita tinggalkan nanti ini akan mengenang kepada siapa kita selama ini. Kita mahu mereka mengenang kita tentang kebaikan kita, tentang ilmu yang kita tinggalkan, tentang jasa yang kita tinggalkan. Justru ini mampu memberi pengaruh kepada perilaku kita supaya kita ini bercakap tentang hal-hal yang baik, melakukan banyak jasa, melakukan banyak kebaikan, meninggalkan seberapa banyak ilmu, memberikan sebuah kehidupan yang baik. Semoga semua yang akan kita tinggalkan ini nanti akan kita tinggalkan dengan keadaan yang sangat tenang, dengan keadaan yang sangat manis. Prinsip hidup yang seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, iaitu belajar bagaimana merasai nikmat menyumbang. Hari ini kalau kita menjadi seorang suami, mungkin kita ingin isteri melakukan segala hal yang kita inginkan. Kalau kita punya anak, kita mahu anak-anak mengikut apa yang kita fikirkan, apa yang kita mahukan. Kita mendidik mereka, kadang-kadang kita mendidik mereka ke arah apa yang kita mahukan, bukan kepada potensi yang ada kepada mereka. Di situ akan ada salah tanggapan. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita belajar hidup untuk menyumbang, kita akan mempunyai suatu perasaan, suatu kebolehan bagaimana untuk kita berikan sesuatu yang terbaik, yang jauh lebih baik kepada mereka. Kita berhikmat kepada isteri sebaik yang mungkin, cuba membahagiakan perasaan isteri, membahagiakan perasaan seorang suami, memberi hikmat kepada suami, dan kita mendidik anak-anak kita dengan sebaik yang mungkin, dengan seikhlas yang mungkin. Belajar untuk menyumbang. Apabila saya katakan menyumbang, maknanya bila kita menyumbang, insya-Allah Ta'ala Allah pasti membalas segala kebaikan yang kita lakukan. Dalam sebuah kelompok keluarga, kita harus saling membantu. Isteri, kalau kita lihat isteri bangun daripada pagi sehingga malam memejamkan mata, berapa banyak
yang telah isteri lakukan untuk kita. Isteri juga tahu penat seperti mana kita merasakan lelah. Begitu juga dengan seorang suami yang telah keluar bekerja dari siang ke malam, dia juga merasai kepenatan. Belajar hidup menyumbang, berhikmat bagaimana untuk membahagiakan. Begitu juga dengan anak-anak, kita belajar bagaimana untuk memberikan sesuatu yang terbaik untuk memastikan anak-anak kita itu membesar dengan suasana yang sebaik dan mungkin, memberi segala ilmu pengetahuan. Dan yang paling penting tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita sudah memegang 4 prinsip ini, prinsip yang kita dapatkan, yang kita dapat simpulkan ialah lakukanlah sesuatu dengan seikhlas yang mungkin. Apabila kita melakukan sesuatu itu dengan penuh keikhlasan, insya-Allah Ta'ala, kita akan merasakan kemanisan hidup berkeluarga. Kerana kalau kita memberikan sesuatu dengan ikhlas, insya-Allah kita tidak mengharapkan selain daripada balasan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Begitulah nikmat sebuah kehidupan, nikmat hidup keluarga bahagia. Kembalikanlah segala urusan yang susah-susah, yang sulit-sulit kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Belajar hidup bersyukur, bersyukur dengan apa adanya, dan kita sentiasa redha dengan apa yang Allah takdirkan. Di dalam hidup ini, tuan-tuan dan puan-puan, saya melihat bagaimana banyaknya di antara kita yang tidak mahu menerima konsep syukur dan tidak mahu memahami dan belajar tentang syukur. Yang kita lakukan bukan sahaja mahu bersyukur, kita tolak bersyukur itu, tetapi kita mahu memaksakan sesuatu itu mengikut kemahuan kita. Mana mungkin Allah mengikut semua kemahuan yang kita mahukan. Allah Maha tahu apa yang kita perlukan. Bersyukur dengan apa yang kita ada, bersyukur dengan apa yang kita nikmati dan belajar dengan hidup redha. Kita mungkin diuji dengan Allah, diuji oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan sesuatu yang sangat-sangat sulit, yang sangat sukar, yang mungkin kita merasakan tidak mampu untuk kita lakukan. Tetapi yakinlah tuan-tuan dan puan-puan, setiap ujian, setiap cubaan yang Allah timpakan kepada hamba-Nya, itu adalah sebagai salah satu tanda kasih sayang Allah kepada kita. Allah mungkin merindukan doa daripada hamba-Nya. Allah merindukan doa daripada kita. Nah, kita cek dalam diri kita berapa banyak kali kita berdoa, kita bermunajat dan kita mengharap sangat bantuan daripada Allah. Kebanyakan di antara kita terlalu sibuk. Dan bila kita sibuk, apa yang kita lakukan ialah kita hanya berdoa seperti kita membaca skrip. Tetapi kita jarang-jarang meminta dengan sesungguh-sungguhnya, wahai Allah, Kaulah saja yang mampu mengeluarkan aku dan keluargaku daripada satu kehidupan yang sangat sulit, satu masalah yang sangat rumit. Aku kembalikan segala urusan ini kepadamu, wahai Allah. Dan aku menuntun sebuah panduan, sebuah pertolongan yang mungkin akan menyelesaikan segala kemelut permasalahan yang melanda hidupku hari ini, wahai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan, bermunajat kepada Allah bermaksud kita bersungguh-sungguh memohon kepada Allah yang Maha Esa untuk mengeluarkan kita daripada kemelut kehidupan yang sulit. Mudah-mudahan kalau kita ikhlas, kalau kita sungguh-sungguh mengharapkan Allah, Allah akan datang. Allah pasti akan datang untuk membantu dan menolong kita. Prinsip yang terakhir yang kita bincangkan tadi ialah kita cuba kembali kepada Allah. Dan kita cuba mengingati sebuah kematian. Kita tahu kita akan pulang kepada Allah. Kita mengingat kematian kita. Ingatlah, semua orang ada tarikh waktu kematian kita. Apabila tiba waktu kematian kita, kita akan keluar ke tempat kematian kita itu nanti. Jangan bimbang. Kalau kita ditakdirkan mati di rumah, kita akan mati di rumah. Kalau kita ditakdirkan mati di tengah jalan, kita akan keluar ke tempat kematian kita. Sentiasa bersedia, sentiasa mengingati kematian. Oleh itu, kita akan persiapkan keluarga kita ini. Kita akan saling memaafkan di antara satu sama lain. Kita tidak akan mampu untuk berkhianat, dengki dan sebagainya, benci, membenci, dendam. Kalau kita sering mengingat bahawa kematian kita semakin dekat, semakin dekat, semakin dekat. Dan yang terakhir, tuan-tuan dan puan-puan, belajar hidup menyumbang. Bagaimana kita membantu isteri, isteri membantu suami, kita membantu mendidik anak-anak, dan suatu hari nanti anak-anak akan membantu kita yang akan tua nanti. Bayangkan bila kita tua nanti betapa manisnya kalau kita punya anak-anak, punya zuriat, punya seseorang yang mampu memimpin kita ke tandas untuk memandikan kita, membantu menyuapkan makanan kepada kita kalau kita tidak mampu lagi melakukan hal-hal itu semua. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan betapa manisnya saat itu. Untuk kita mencapai saat dan detik itu,
Hari ini kita harus belajar bagaimana menyumbang, bagaimana memberi sebuah kasih sayang. Dan mudah-mudahan bila kita belajar memberi sebuah kasih sayang, mereka akan memberikan kasih sayang itu kembali kepada kita. Kalau kita tidak mampu memberi sebuah kasih sayang kepada mereka, bagaimana mungkin mereka membalas kasih sayang kepada kita? 4 prinsip hidup bahagia tadi adalah di dalam syariat yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Ikutlah semampu yang mungkin. Mudah-mudahan kita akan mampu mengendalikan keluarga kita dengan sebaik yang mungkin, mempunyai keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Insya-Allah hidup ini akan kita lalui, akan kita tempuh dengan setabah yang mungkin. Sebesar apapun ujian daripada Allah, Allah tidak pernah menzalimi kita. Allah hanya mahu menguji dan melihat sejauh mana keimanan kita. Tetapkan iman kita, tetapkan sabar kita, tetapkan rasa syukur yang ada pada diri kita, mantapkan kefahaman kita tentang Allah, dan juga jangan lupa kita mengingati kematian. Detik kematian itu akan datang dan itu mampu memberi kita sebuah keinsafan. Mudah-mudahan kita bertemu di episod yang akan datang, menjadi orang hebat, menjadi orang cemerlang, jauh lebih baik. Insya-Allah kita akan menjadi orang yang terpilih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.